Saya rasa Vietnam akan memenangi piala AFF Suzuki tahun ni. I don't believe that and I don't want to believe. Tak nak percaya tak apa, tapi mengikut kajian saya, Malaysia akan kalah teruk ya. Jangan sapa saya sepak. Awak nak sepak saya boleh, tapi awak kena sokong Vietnam. Awak bagi saya coklat chip pun saya tak akan sokong pasukan Vietnam. Kalau saya kasih aiskrim, saya tetap sokong Malaysia. Tapi Vietnam akan kenapa menang. Kenapa dengan awak ni? Saya orang Malaysia. Awak tengok ni, tengok kajian saya. Tak minat. Piala AFF Suzuki bukan milik Vietnam. Tak mungkin tuan, sebab pemain Vietnam. You bola pun tak boleh sepak, lagi mau cakap. Bak bola ni apa you tahu? You tahu meatball je. Aku nak mengalah je lah. Kau tahu lah kan. Tak apalah, saya pun dah lambat. Okeylah, saya sokong Malaysia. Malaysia boleh menang. Ya, kita kena yakin. Tu dia ada sokong Malaysia pula, jom duduk balik tu. Baiklah, agak-agak berapa Malaysia akan skor? Saya confident Malaysia akan skor 6. Okey, siapa yang akan membuat jaringan pertama? Triple H. It's all about the game, and how you play it.